Selaras dengan siri jelajah Asia Liverpool ke Kuala Lumpur, Adidas Malaysia bersama Kelab Inggeris itu menganjurkan klinik latihan bola sepak remaja di Sekolah Antarabangsa Gardens, Bukit Kiara. Seramai 30 pemain berusia dari 7 hingga 16 tahun terpilih untuk mendapat tunjuk ajar daripada bekas pemain Liverpool, Phil Thompson. Klinik latihan itu turut disertai jurulatih skuad utama The Reds dan beberapa jurulatih dari Akademi Bola Sepak Liverpool. Walaupun hujan yang tidak menghalang peserta yang bertuah untuk menjalani latihan yang diadakan hampir 2 jam. Menurut Thompson, program seperti ini amat dialukan kerana kunjungan kelab itu bukan sekadar untuk mengadakan perlawanan persahabatan sahaja. I think it's lovely bringing over the coaches so that it's not just about the football and the match itself. So it's nice today them coming to the school and putting on a session. The coaches who have come over here, they've been coaching in China. And they've been coaching handicapped children, visibly impaired children. Klinik latihan bola sepak inilah sebahagian daripada inisiatif Adidas yang juga merupakan pengeluar jersi pasukan Liverpool.